Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Bersama saya Cikgu Masrina daripada channel CM Kaizen. Hari ini Cikgu bukan nak ceritakan tentang aiskrim, cuma Cikgu berminatlah dengan slide yang kamu lihat sekarang ini. Kita lihat kepada slide perkongsian hari ini. Hari ini cikgu akan bincangkan tentang sejarah tingkatan 4 KSSM di bawah tajuk bab 5.2 Faktor Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan kita pergi kepada slide yang seterusnya. Apa yang saya ingin bincangkan ini adalah di bawah bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan kita lihat Persekutuan Tanah Melayu ataupun singkatannya PTM ditubuhkan secara rasmi dan penubuhannya didorong oleh beberapa faktor. Okey, kita lihat Persekutuan Tanah Melayu ini ditubuhkan secara rasmi pada 1 Februari 1948 setelah Raja-Raja Melayu menandatangani Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Persekutuan Tanah Melayu ini penubuhannya didorong oleh beberapa faktor, iaitu antaranya ialah yang pertama penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union, kedua cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO, ketiga sokongan pentadbir British. Okey, kita lihat kepada penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union di mana orang-orang Melayu, Raja-Raja Melayu, Cendekiawan ataupun Bijak Pandai Melayu dan UMNO telah berganding bahu membantah pelaksanaan Malayan Union kerana Malayan Union memberikan kesan buruk kepada Raja-Raja Melayu dan orang-orang Melayu. Seterusnya kita lihat Ahli Parlimen British sendiri iaitu Gammons dan Rhys William telah menyaksikan bantahan orang-orang Melayu terhadap Malayan Union. Dan mereka telah melaporkan hasil tinjauan tersebut kepada Dewan Parlimen British selepas kembali ke England. Yang ni cikgu sekadar kongsilah gambar Ratu England. Ratu England. Gammons juga telah menyatakan bahawa sekiranya British melaksanakan juga rancangan Malayan Union, keadaan huru-hara akan berlaku di tanah Melayu. Dan ketika itu, pelbagai penentangan dan bantahan dilakukan, persediaan untuk menggubal Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu telah dijalankan melalui rundingan Raja-Raja Melayu, UMNO dan juga British. Jadi itu adalah melibatkan penentangan orang-orang Melayu terhadap Malayan Union. Seterusnya, kita lihat kepada cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO sendiri. Apakah cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO? Okay, kita lihat jalan ceritanya, iaitu pertemuan dan perundingan dengan Raja-Raja Melayu di Kuala Kangsar pada 27 Mei 1946. Bersama dengan Malcolm McDonnell, iaitu Gubernur General, dan Sir Edward Jenn merupakan Gubernur Malayan Union untuk mengatasi konflik masyarakat Melayu dengan kerajaan British berhubung dengan isu Malayan Union. Dalam pertemuan tersebut, Raja-Raja Melayu mencadangkan perkara yang berikut. Kita lihat perkara yang pertama iaitu penubuhan persekutuan bertaraf naungan dan bukannya tanah jajahan. Kedua, perjanjian baru untuk menggantikan Malayan Union. Ketiga, jawatan pesuruhjaya tinggi menggantikan gubernur. Keempat, raja berkuasa dalam perundangan. Dan akhir sekali, perkataan negeri-negeri Melayu perlu muncul dalam persekutuan yang baharu. Seterusnya, wakil tanah Melayu iaitu Sultan Perak sebagai jurucakap Raja-Raja Melayu telah menjelaskan kepada Sir Edward Jenn agar mendesak British menerima usul pembentukan persekutuan sebelum membincangkan perkara lain,
dan Wakil Parlimen British tadi, Gammons dan Rhys William, menyampaikan surat bantahan kepada Sultan Perak di Parlimen British. Jadi itu semua adalah cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO. Seterusnya kita lihat kepada faktor sokongan pentadbir British. Sokongan pentadbir British, kita lihat yang pertama, pentadbir British menyokong konsep persekutuan kerana dapat mewujudkan keamanan, kestabilan dan kemajuan ekonomi. Maka terdapat pegawai tinggi British yang mendorong British membentuk Persekutuan Tanah Melayu. Ini yang kita inginkan pada masa itu, dan Raja-Raja Melayu, orang UMNO dan pegawai British ini menyokong membentuk Persekutuan Tanah Melayu bagi menggantikan Malayan Union. Jadi mesti kamu pernah lihat nama-nama berikut. Antara pegawai British adalah Sir Edward Jenn, iaitu Governor Malayan Union; Malcolm MacDonald, iaitu Governor General; Sir Rabhorn Gammons, ini wakil daripada Parlimen British; A.T. Newburgh, Rowland dan lain-lain lagi. Sir Rabhorn telah mencadangkan agar British melibatkan Raja-Raja Melayu dalam pentadbiran berasaskan perlembagaan. Misalnya memberikan kuasa tertentu kepada Sultan dalam Majlis Negeri dan Majlis Perundangan Negeri. Yang seterusnya, harap slide saya ni kamu nampak Pada bulan Mei 1946, Sir Edward Jenn, ingat lagi tak? Sir Edward Jenn adalah Governor Malayan Union, bertemu dengan Wakil UMNO di Pulau Pinang. Seterusnya, pada 18 Julai 1946 di King's House, King's House Kuala Lumpur, berlakunya perjumpaan antara British dan juga Dato' Ong Jaafar serta Raja-Raja Melayu. King's House sekarang namanya adalah Karkosa Seri Negara, untuk pengetahuan kamu. Jadi, British telah memberikan peluang kepada Dato' Ong Jaafar dan Raja-Raja Melayu mengemukakan cadangan balas, iaitu pembentukan persekutuan telah mewujudkan politik yang stabil. Jadi keadaan ini akan menarik ataupun mendorong pelabur luar untuk melabur dalam tanah Melayu pada masa itu. Pada masa yang sama, British juga perlu melaksanakan dasar dikolonisasi yang disarankan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, iaitu PBB, melalui Piagam Atlantik. Ini sekadar gambar lah. Saya tunjuk gambar ni tiada kaitan. Cuma saya nak kamu ingatlah, ini adalah antara sokongan pegawai-pegawai British. Gambar ni tak ada kaitan lah. Seterusnya kita pergi kepada slide ini, yang mana di bawah Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948, gambar tersebut adalah ketika Sir Edward Jenn berucap selepas Raja-Raja Melayu menandatangani Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu pada 1948. Dan lihat tarikh ni adalah 21 Januari 1948. Sumber ni cikgu dapatkan daripada buku teks, iaitu sumber utamanya Pictorial History. Kamu boleh tengoklah dekat dalam buku teks pun, inilah gambar yang menunjukkan ucapan Sir Edward Jenn kepada Raja-Raja Melayu. Seterusnya kita lihat kepada bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union dan apakah maksud dikolonisasi. Bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union dan cadangan Raja-Raja Melayu supaya Malayan Union digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu telah mendapat perhatian dan simpati daripada pentadbir British. Jadi bantahan ini telah menyedarkan kerajaan British bahawa Malayan Union telah ditolak oleh penduduk tempatan dari segenap lapisan. Kita lihat kepada maksud dikolonisasi tadi, iaitu proses ke arah berkerajaan sendiri.
info yang boleh kita dapati di sini iaitu Piagam Atlantik telah diisytiharkan pada bulan Ogos 1941, di mana piagam ini dirangka oleh Britain dan Amerika Syarikat dan mempunyai matlamat dan prinsip serta pelan tindakan untuk dunia selepas berlakunya peperangan supaya tiada lagi perluasan wilayah. Apa yang boleh saya rumuskan di sini bahawa bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union dan cadangan Raja-Raja Melayu supaya Malayan Union digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu telah mendapat perhatian daripada pentadbir British. Kita telah sampai ke penghujung perkongsian hari ini. Jangan lupa subscribe, like dan sharekan video ini untuk manfaat semua. Jumpa lagi dalam video yang berikutnya. Salam Kaizen, Continuous Improvement.